18 jenis ikan baronang dengan sebutan nama Latin. Satu. Siganus argenteus. Dua. Siganus canalica latus. Tiga. Siganus corallinus. Empat. Siganus doliatus. Lima. Siganus fuscescens. Enam. Siganus guttatus. Tujuh. Siganus javus. Delapan. Siganus labirintus. Sembilan. Siganus lineatus. Sepuluh. Siganus magnificus. Sebelas. Siganus puellus. Dua belas. Siganus punctatissimus. Tiga belas. Siganus punctatus. Empat belas. Siganus spinus. 15. Siganus stellatus. 16. Siganus vermiculatus. 17. Siganus virgatus. 18. Siganus vulpinus. 18 jenis ikan baronang dengan sebutan nama Latin. Jangan lupa untuk di-like dan di-subscribe channel ini. Terima kasih.